So, semua. Back to our business. Kita mulakan malam ni, perempuan Tajuk yang saya bagi tahu dah tadi ni adalah cerita mengenai penyesalan seorang wanita. Okay, penyesalan seorang wanita yang dah terkahwin, dah terkahwin dengan duda. Okay, Dan bila dah terkahwin dengan duda tu tak ada masalah apalah kalau dah terkahwin tu, tapi masalah terkahwin dengan duda yang ada problem. Ha, duda yang ada problem ni yang kita tak mahu. Sebenarnya kalau kita kahwin dengan laki single ke, dengan laki uh, yang ber, uh, beristeri ke, tak kisah pun kan. Asalkan memenuhi kepada hukum syarak, tak ada isu. Cumanya kita takut tersilap. Ha, takut tersilap sebab kita tak mengambil tahu latar belakang terlebih dahulu. Okay? Dalam Islam pun kita kena tabayun. Kita kena semak dulu. Apa-apa pun kita kena test, kena tengok dulu. Sebab tu ada tempoh bertunang. Ha, Okay. Hari ni tak ada nyanyi-nyanyi sambil petik, petik kita ke? Ha, hari ni malam ni tak ada nyanyi lah. Ha, tak ada nyanyi malam ni. Malam ni, apa? Malam ni, kita tak payah nyanyi lah. Sebab suara saya pun tak apa nak cantik lah malam ni. Okay? Alright. So, tanggungjawab. Seorang so, duda yang wanita kena ambil tahu. Kalau kata anda nak kahwin dengan duda tersebut. Okay? Biasanya, seorang duda ni, dia akan ada yang pertama isu dia yang pertama dia mesti yeah. ada isu mengenai nafkah anak. Yeah. Ha, okay isu mengenai nafkah anak. Puan-puan yeah. Kalau katalah anda nak yeah. uh, kalau katalah anda nak berkahwin dengan seorang lelaki duda biasanya duda yang status kita nak kahwin ni biasanya dia ada anak, okay dia ada anak. Majority lah saya boleh katakan. Duda yang bercerai ni biasanya dia ada anak. Alright, tak kisahlah anak seorang ke, dua orang ke, tujuh orang ke, standard dia mesti ada anak. So, bila dia ada anak perempuan, isu yang selalu dan yang paling banyak sepanjang tempoh kita uh, praktis ni yang ada isu kahwin dengan duda ni, dia banyak ada isu berkenaan dengan culas nafkah anak. Saya ada satu soalan yang diajukan, tapi orang ni pun dia bagi tahu kata uh, macam satu bentuk cadangan lah kan. Kenapa, uh, bukan kenapa, dia kata patutnya undang-undang uh, kita ni Kalau nak nak bagi kahwin kan, seorang lelaki yang beristri ke Ataupun seorang duda mempunyai anak ke kan Sepatutnya dia kena, undang-undang uh, kita ni patut semak dulu uh, Macam dari sudut nafkah anak berapa sebelum ni, pernah bagi ataupun tidak Ada logiknya juga, macam macam contoh hai eh, maksudnya kalau katalah laki ni dia nak berkahwin dekat uh, dia nak berkahwin dia pergi pejabat agama. So dalam borang untuk pejabat agama tu dia tak boleh borang yang simple, dia tak boleh borang untuk nikah biasa saja. That means dalam borang tu dia kena nyatakan uh, perkahwinan sebelum ni, bercerai sebab apa. Uh, kemudian uh, tak bercerai sebab pun at least boleh bercerai tu secara Uh, dijatuhkan talak yang macam mana talak satu ke talak dua ke ataupun secara fasah ke cara tebus talak ke okey at least dia bagi tahu macam tu dan kemudian dia kena bagi tahu tanggungan sedia ada sebab ialah kan status duda ni ha, uh, dia mesti ada tanggungan maksudnya macam anak contoh dia jadi kena bagi tahu berapa dan bila dia kita tak ambil uh, kita tak ada benda tu tak dikuat benda tu Dan ni seorang lelaki duda ni dia boleh je lah nak kahwin dengan siapa pun Ha, dia anggap macam dia kahwin dia single je lah. So tak benda tu tak di tak di terlalu uh, apa tak, tak di terlalu menekan sangat. Ha, tak boleh ketat sangat. Tapi kan saya rasa macam benda tu ada logik dan saya rasa patut juga buat benda tu. Ah ha, maksudnya kalau kata duda ni nak kahwin, alright. Kita tengok dulu. Dia punya tanggungan nafkah anak especially. Nafkah anak ni penting perempuan. Ramai bapa yang memang culas benda ni. Kalau katalah dia bagi sekalipun, Kadang-kadang dia bagi tu 100 Kadang dia bagi 200 Saya kan tak, tak nampak tau Macam mana logiknya Nak membesarkan seorang anak dengan 100 ringgit sekarang ni perempuan Tak logik Serius tak logik Tadi perempuan Saya pergi dekat supermarket pun Saya beli barang pun Kadang-kadang kan Barang kita makan makanan biasa saja Beli penuh tu pun Saya rasa barang tu pun tak mungkin Uh, settle dalam tempoh sebulan. Dia mesti dalam dua minggu macam tu saja. Ni dalam keadaan yang saya dekat rumah ni ada empat orang saja. Saya, isteri saya, anak saya yang kecil tu dengan bibik saya je. Okay. Dan kemudian uh, tak, saya tak pasti macam mana orang lain uruskan. Dan saya percaya kalau kata sekarang ni pun kita beli dalam tempoh jumlah yang sama. Saya pun tak adalah benda beli benda makanan mahal ke apa pun. Sama juga kadang-kadang kami kurang juga makan. Tapi nak bagi tahu pembesaran ataupun penjagaan nafkah untuk seorang anak ni saya tak percaya dia boleh dibelanjakan dengan hanya RM100 saja sebulan ataupun RM200. Ha memang sikit tak logik. Sebab apa? Kalaulah kita ambil secara kiraan asas lah kan. Kiraan asas yang standard makan lah. Satu kali makan. Okay. Satu kali makan. At least mungkin lah. Paling koman pula paling bongok lah punya kiraan. RM5. Alright. So, kalau RM5 tersebut, cuba kali dengan 3. Satu hari, 3 kali makan. 5 kali 3 ada RM15. Okay? RM15. RM15 cuba kali dengan 30 hari. 15 kali 30 ada RM450. Itu baru makan sahaja, perempuan. Okay? Itu baru makan sahaja. So, kalau kata baru makan sahaja RM450, kalau anak yang masih pakai pampers, yang masih pakai susu ni, saya tak nampak logik dia bagi 100-200. Ha, memang dia akan kata nampak macam, uh, okey, cukup kalau kata boleh buat betul-betul. Boleh lah, RM100. Tapi 100 kalau bahagi dengan 30 hari, berapa lah? Uh, waduh, sekejap, kena tekan kalkulator. Dia otak dia, dia dah jam kat sini lah. Mana kalkulator? Hmm Sini ada kalkulator tak uh, Siapa boleh tolong kira Ada orang tolong kira ke? <laughs> Mana kalkulator aku yeah. Haa uh, okey tak apa Harap right. yeah. 100 Bahagi dengan 30 3.33 3 ringgit 3 ringgit perempuan 3 ringgit sehari Saya tak nampak tau Makan apa yang 3 ringgit sehari Nasi lemak pun Nasi lemak pun sekarang ni Ada yang seringgit lah Seringgit kan Seringgit tu Tiap hari <-tid> ha, Makan tu saja nasi lemak aja Oh jenuh Okay So Kena tengok benda ni Seorang so, duda Biasanya Ramai yang dia ada problem dengan nafkah anak perempuan Kalau duda tu Yang ada perintah nafkah anak Okay maksudnya uh, selepas dia bercerai Uh, bekas isteri ni dia buat tuntutan nafkah anak So dia ada dapat perintah Dah ada perintah mahkamah syariah Tentang jumlah nafkah anak Okey, Maksudnya mungkin dah mahkamah perintahkan untuk uh, Duda ni membayar okay, Membayar nafkah anak sebulan berapa okay. So perintah tu dia bukan setakat Membuktikan kata dah ada perintah Yang tu tak cukup lagi perempuan Kena tengok juga Dia ikut tak perintah tu Ha, sebab ada orang, dia diperintahkan betul. Eh. Dia bayar, kena bayar seorang anak nafkah empat atas. Okay, nafkah kena bayar empat atas. Tapi, ramai orang juga, kadang-kadang tak bagi pun empat atas ni. Sagi sat bagi dua atas, sat bagi dua atas setengah. Kalau potong gaji, okey lah. Kalau yang jenis tak potong gaji, ha, yang jenis kena bank in kan. Ha, yang kalau kena jenis bank in, kita pun tak tahu. Cukup ke ataupun kurang ke kadang-kadang Kena bank in setiap 25 hari bulan. Eh, yang tengok, tengok lagi 28 baru bagi, 30 baru bagi. Alah, serupa kadang-kadang kita bagi pinjam duit orang. Kadang-kadang kita bagi pinjam pun, kita kata ha, sampai hujung bulan ni saja bayar berapa. Alright, tapi tengok-tengok kadang-kadang minta masa sikit kan, eh, lambat sikit. macam tu lah. Ha, so, nafkah anak ni perempuan, apa yang saya boleh cakapkan secara jujurnya, memang menjadi isu selalunya sebagai seorang duda ha, Dia ada sangkut Dia ada kurang Kalau duda ni dia memang jaga Bukan takat jaga lah Dia bagi lebih Okey lah ha, Dia kalau katalah mahkamah dah perintahkan Bayar 400 Tapi setiap bulan dia bagi lebih Dia bagi 500 Dia bagi 600 ha, tu ha, bagus lah jenis macam ni Dia tak berkira ha, Sebab uh, Kan Nabi kata Sebaik-baik sedekah adalah sedekah kepada ahli keluarga Maksudnya bagi sedekah lebih kepada anak kita Maksudnya kalau makan, kena bagi lebih Macam tu Alright, so Kalau lah seorang duda ni Dia ada isu tentang nafkah anak perempuan ha, So maksudnya Kemungkinan besar dia akan ada efek kepada anda nanti sebagai nafkah isteri pula Seriously Ada yang seorang uh, duda dia mempunyai tiga Berapa orang? Tiga orang Empat orang Sorry, empat orang anak Haa Dan setiap seorang tu Diperintahkan untuk Dibayar nafkah Empat atas 400 kali 4 dia ada dalam 1600. Ha tengok-tengok yang tu tolak-tolak tolak semua tinggal berapa je untuk gaji tersebut. So, saya rasa cadangan yang kata patut uh, patut dia dibuat macam satu borang okay? Satu borang asing bagi seorang duda Kalau dia nak kahwin, ha, dia kena nyatakan Ada tak perintah nafkah sebelum ni? Berapa kena sebulan? Tengok gaji sesuai atau tidak Ni kalau tak ada ni macam mana? Bagi nafkah isteri ha, Kalau katalah isteri tu apa isteri yang bakal isteri ni dia setuju je tak kisah tak dapat nafkah pun tak apa ha tapi uh, apa saya boleh uh, saya boleh tanggung diri saya sendiri macam contohlah kan so adalah setengah yang jenis macam tu okey kalau kata dia redha ha tapi takkanlah anda sebagai isteri nak kahwin Yang anda tak redha macam tu faham tak mungkin lah kan, kalau kata anda biarkan sekalipun at least tanggungjawab suami ni dia tak boleh abaikan juga. Dia kena sediakan benda yang benda yang penting macam contoh rumah a apa lagi? kelengkapan rumah. Ha, so benda yang boleh bagi tempat duduk tempat tinggal elok pun boleh jadi kira sebagai nafkah. Kalau katalah anda boleh redha, tak apalah tak dapat duit makan. Ha contoh dia. <tuh> Sofa. Eh? Faham? Isu mengenai nafkah anak ni. Jadi mesti ada orang tanya saya, tuan macam mana nak tahu? ada isu nafkah ataupun tidak. Ha, yang ni anda kena tanya sendirilah. So sebelum nak kahwin tu, kena tanyalah. Awak ada anak tak sebelum ni? So kalau ada anak, ha, berapa orang anak? Kena ambil tahu. Kalau katalah, oi oh, nak kahwin, apa belum nak kahwin lagi dah apa? Dah tanya macam-macam dah ni. Ikhlas ke tak? Ha, ikhlas tu ikhlas lah nak kahwin. Tapi kena tahu juga sebab yang tu adalah hak kita. Hak anda sebagai seorang yang bakal berkahwin ni cerita kalau siapa yang nak berkahwin lah kalau siapa yang dah berkahwin ni Wallahualam lah tapi at least adalah ilmu tu ha sebab isu berkenaan dengan benda ni dia tak boleh kita terhenti setakat ah nanti nak kahwin nantilah baru ambil tahu tak boleh macam tu ha sebab kita kena educate a woman we can we can educate the whole nation ha, macam tu so kita bagi tahu kepada anda benda ni adalah benda-benda yang penting ha benda yang berkaitan dengan nafkah anak contoh dia okey So anda sendiri kena tanya. Kalau tak mau tanya dekat bakal uh, bakal suami tu pun, okey. Lebih bagus kan tanya dekat bekas isteri. Ha, ah, so maksudnya kalau mungkinlah anda boleh kenal dengan bekas isterinya dulu bercerai. Kalau kata bercerai tu cerai mati, mungkinlah kan tak apa tak ada lah apa tak mungkinlah dapat nak tanya benda tu. Ada yang kat Umar Zidan. Okey. Tapi kalau katalah dia bercerai itu bercerai hidup, anda boleh tanya. Alright, anda tak perlu rasa macam cerewetnya aku tak. Yang ni hak. Alright, sebagai seorang yang nak berkahwin, yang ni hak. Hak yang patut kita ambil tahu. So tanya bekas isteri lagi lah. Kadang-kadang macam-macam cerita lagi keluar ha, Anda pun takut jaga-jaga dan sebagainya Kalaulah bekas isteri ni cerita-cerita ha, Tak apa, saya apa Kami bercerai dulu pun sebab ha, Kami dah tak ada haluan masing-masing apa Kami nak bawa haluan masing-masing Dah tak ada sepaman Tapi dari sudut nafkah tu ha, Dia okey, dia bagus dan sebagainya ha, Anda pun dengar macam tu Mesti rasa macam ha, Okey lah, tak apalah kalau macam tu ha, Mungkinlah Mungkin lah kita pun rasa macam okey tapi kena pula pergi jumpa dengan bekas isteri tu. Dia cerita, Oh. Ha, selamatlah dia kata. Selamat pengantin baru dan semoga kekal ke anak cucu. Dia cakap macam tu pun kita pun. Eh, ni pesipa ni. Ha, kan? Kita pun rasa mesti rasa macam. Ish, betul eh ke keputusan aku nak buat ni? Kan kita pun rasa macam. Dia ni cakap serupa perli ni. Kita pun takut lah. Kalau kita takut tu, that means ada benda yang sesuatu yang mungkin kita jeng. perlu korek. Ha, kita panggil bajeng Jeng-jeng-jeng punya efek ni. <laughs> okay? Alright. So, anda kena tahu dulu tentang nafkah anak sebelum ni. Bagus ataupun tidak. Cantik ataupun tidak. Kalau nafkah anak sebelum ni dia culas, jangan harap nafkah anda nanti sebagai seorang isteri pun akan cantik. Seriously. Tak akan berlaku macam tu. Ha. Alright. Yang kedua. Okay. Yang kedua. Biasanya perempuan, tanggungjawab yang akan ada pada seorang duda, okay, Alright. Yang kedua adalah berkaitan dengan nafkah edah dan juga mut'ah. Ha, nafkah edah dengan juga mut'ah selepas uh, kepada bekas isteri tersebut. Selepas dia bercerai. Puan-puan, mungkin kan benda ni anda rasa macam hmm, betul ke? Akan ada problem. Alright. Saya cerita puan-puan eh. Bagi seorang yang uh, bercerai puan-puan, macam anda sendiri bercerai. Kalau anda bercerai pun, mungkin anda nak tuntut nafkah edah, mungkin anda nak tuntut mut'ah. Alright Kalau seorang duda yang bercerai ni perempuan Akan ada possibility Kemungkinan Yang bekas isteri tersebut Ada membuat tuntutan mut'ah Ada membuat tuntutan nafkah idah hmm. Kalau tuntutan nafkah idah ni Dia mungkin tak banyak sangat lah ha, Dia mungkin Tiga kali tiga kali suci macam Sembilan 900 ringgit 1500 setengah Okay So mungkin boleh bayar lagi Tapi Kalau katalah dapat tuntutan Tuntutan mut'ah Ha, kita kena tahu tentang mut'ah ni biasanya tinggi. Ha, mungkin ada yang rendah. Ha, tapi tinggi ke rendah ke biasanya jumlah dia mesti 3,000 ke atas. Standard lah biasanya. Okay. Kita tengok dengan jumlah tuntutan, tengok jumlah uh, perkah, jumlah tahun perkahwinan tu macam mana. So biasanya kalau katalah seorang duda ni, dia kena dapat tuntutan mut'ah tersebut, dia mungkin akan kena naik turun mahkamah dan biasanya Mut'ah duda ni dia mesti akan nak kena tanggung bayar mut'ah tersebut secara bulanan. Okey, kita biasa biasa perkara ni yang dapat uh, dapat kes yang seorang lelaki diperintahkan untuk bayar mut'ah sebanyak 20,000, ha 20,000 dibayar secara ansuran setiap bulan sebanyak RM300 ke macam itulah so 300 300 sampailah lengkap 20000 tersebut. Kalaulah jumlah pendapatan dia bulanan tu, let's say lah kita kata 3000 ke 4000 kan. So daripada potongan tu akan ada potongan untuk masukkan kepada mut'ah. Ha, tadi kita cerita potongan ni dia akan pergi kepada nafkah anak kan. Ha, sama juga dengan nafkah iddah. Nafkah iddah dengan mut'ah ni pun setiap bulan akan ditanggung sehinggalah jumlah tersebut selesai. Ha, yang ni tanggungjawab yang biasanya Akan dipikul oleh seorang duda Selepas sahaja dia bercerai Perempuan sendiri pun Kalau katalah berlaku perceraian Mesti perempuan akan nak buat tuntutan nafkah edah dengan mut'ah Nafkah edah, nafkah lah Mut'ah ni sagu hati selepas cerai Bagi seorang isteri yang diceraikan tanpa sebab munasabah okay, Dia berhak untuk tuntut sagu hati Mut'ah ha, Mut'ah ni sagu hati selepas cerai Jumlah dia biasanya memang tinggi Ha, dan biasanya memang mahkamah akan sabitkan mut'ah ni untuk bekas suami bayar. Jadi pada kebiasaannya seorang duda dia akan ada bebanan untuk tanggung pembayaran semua ni. So jangan ingat kalau kata anda kahwin dengan seorang duda ni dia akan clear oh tak ada apa-apa dah. Tak. Selain daripada nafkah anak dia akan mungkin ada kemungkinan tanggung untuk membayar nafkah iddah dan juga mut'ah. Okey. Alright. Saya tengok macam ni perempuan. Saya nampak macam ada lagi soalan-soalan. Relax. Okay. Relax. Sebab nanti saya akan ambil soalan masa dah uh, nak habis nanti ni. Okay. Nanti saya akan ambilkan soalan. Alright. So, jangan tanya lagi soalan kat sini. Ha, siapa yang nampak ni, dia nampak lah. Tapi, sekejap lagi kalau soalan anda tu naik atas, saya dah tak, tak nampak dah. Relax dulu. Okay. Tu yang kedua. Okay. Tu yang kedua. Yang ketiga, perempuan, untuk Seorang duda biasanya dia akan ada tanggungjawab yang ketiga ni yang dia akan uh, mungkin berlaku kepada diri dia iaitu perebutan hak jagaan anak. Ha, perebutan hak jagaan anak. Perempuan, perkara ni mungkin nampak macam uh, benda ni tak isu sangat kalau anda sebagai seorang uh, bakal isteri Ha, so, okay, anda seorang bakal isteri, anda mungkin tak rasa sangatlah kata, eh, tak apalah, yang tu anak dia kan, kalau dia nak buat tuntutan pun, dia nak ambil jagaan pun, okay, fine, tak apalah. Ha, tapi, dia mungkin akan menyebabkan anda rasa macam semak. <laughs> Seriously, saya akan rasa, anda mungkin akan rasa macam tekanan, aku kata, eh, kenapalah aku nak kena hadapi juga benda ni. Sebab benda ni berlaku kepada kita punya klien semua. Okey, kita punya klien dia mesti akan rasa benda ni juga. Dia kahwin dengan seorang duda yang ada isu berebut anak. Sebab apa perempuan, bila kita sebagai seorang uh, ibu tiri nanti ni, anda mungkin tak kisah sangat tau kalau kata ah, tak apalah bagilah dekat ni. Tak boleh. Pasal pula tu anak aku. Tu ambil hak jagaan tu. So aku apa suami awak ni nak kena naik juga mahkamah lawan dan sebagainya. Kemudian ada isu berebut, uh, isu yang kadang-kadang dia tak faham sangat tentang hak jagaan ni. Ah uh, yang ni nak nak lebih, yang ni nak kurang, yang ni kata ini hak ini hak aku juga. Tak boleh. Anak ni ada kelas koko. Tak kira juga Nak juga So anda pun nak kena hmm, Nak kena campur tangan juga Kadang-kadang kan Seorang wanita yang Terpaksa berkahwin ni pun Dia pun dah jadi macam uh, Aku pun terlibat juga ke Kadang-kadang ni ha, Macam semak dah tu Nak kena naik turun juga uh, apa Suami nak lawan juga Kes hak jagaan batu tu Dari sudut penerimaan anda sendiri pun Wallahualam lah Saya doakan yang baik-baik Supaya kita Kalau kata kita nak kahwin dengan bakal pasangan kita ni yang ada anak Terimalah anak tiri tu dengan baik Okay Cuma Yang kita mungkin uh, Cuma yang mungkin kita rasa macam tak seronok Kalau kata ada berlaku perebutan ha, So mungkin anda pun time tu dia akan rasa macam Ish Aku ni rasa macam Menyesai jugalah ha, Ni klien kita beritahu Menyesai Sebab apa? Tak sangka pula Ada kes berebut anak macam ni ha, Sampaikan dia ni tak ada pun nak bergaduh dengan apa bekas isteri dia tu. Kita pun terpaksa bergaduh juga. Ha, -ha. Tu yang salah satu benda yang menjadi satu risiko juga. Alright. Make sure anda boleh selesaikan. Anda boleh handle. Take part. Okay. Untuk isu berebutan ni. So anda kalau boleh tak payah campur tangan sangat lah. Ha, sebab yang ni adalah anak. Anak pihak-pihak tu. Tapi kalau anda sanggup. Anda okay. Silakan. Ha, tapi kalau tak okay ada sendiri nilai kan. Okay, ni isu yang selalu berlaku bagi seorang duda. Alright, tu yang ketiga. Yang keempat, alright. Seorang duda biasanya dia akan ada, ha, yang ni problem yang semalam saya cerita. Semalam perempuan saya cerita tentang apa? Cerita tentang hutang isteri kan? Ha, macam mana patut kita lakukan kalau kata hutang. Alright. So, yang keempat adalah Seorang duda biasanya dia ada problem, dia ada isu tentang tanggungjawab dia untuk membayar hutang. Ha. Membayar hutang kepada bekas isteri ataupun bekas isteri-isteri. Jangan ingat semua orang clear. <laughs> Alright. Semalam perempuan saya cerita macam mana proses yang perlu seorang isteri lakukan kalau dia nak bagi pinjam duit kepada suami dia. Ha saya bagi tahu ada 5 garis panduan. Okay? hari ni pun saya dah buat posting tu secara bertulis dan siapa yang dah share saya mengucapkan terima kasih. Okay. Tapi kalau siapa yang uh, first time hari ni dia join saya, anda boleh tengok video semalam saya cerita tentang pengurusan hutang. Ha hutang isteri nak bagi pinjam pada suami itu macam mana. So malam ni, ha cerita pasal tanggungjawab seorang duda ni Biasanya yang keempat, dia ada isu berkenaan dengan hutang yang dia belum selesai. So, contoh dia apa? Biasanya, hutang yang melibatkan dengan wang ringgit. Okay, hutang melibatkan bekas suami dulu ni. Eh, sorry. Uh, bekas isteri ni, dia ada bagi pinjam duit. Bagi pinjam barang kemah. Suami ni pi gadai. Kemudian tak bayar-bayar, tak habis lagi. Kemudian bercerai. Ah uh, dia ada isu hutang. Ah uh, bagi pinjam duit, uh, ada isu hutang. Biasanya keadaan yang kita terima ni biasanya terima apa hutang dalam bentuk duit wang ringgit. Kena ingat perempuan, ni saya cerita, saya saya kongsikan satu kisah benar, alright, kisah benar yang berlaku kepada kita punya klien. Okey, berlaku pada kita punya klien, saya tak mau ceritalah nama siapa kan, yang tu privilege lah. Semua story dia tu kena ambil pengajaran. Alright. Wanita ni seorang wanita ni dia ada pangkat okey dia ada pangkat dia uh, jadi maksudnya dia senang untuk buat pinjaman bank okey dia senang untuk buat pinjaman bank so bekas suami, uh, sorry bekas suami dia ni membuat pinjam uh, apa suruh dia buat pinjaman sebanyak kalau ikutkan dia dah tanggung hutang ni sebanyak RM200000 macam tu perempuan rm 200000 personal loan buat pertama buat yang kedua atas nama wanita ni. Sebab apa? Buat sebab nak cover banyak kereta suami. Nak cover banyak uh, apa suami kata nak apa nak buat bisnes, tengok-tengok bisnes melingkup, bisnes tak apa benda tu, bisnes hak boleh sampai 100,000 dan sebagainya. Tapi nak jadi cerita wanita ni, dia dia nak bantu. Okey, dia tak apalah, dia kata yang ni suami kan. Ah ha, so dia tak tak semak latar belakang pun sangat dia tak tak tahu ken, apa sebab dia nak bagi duit dan sebagainya dia bagi pin, dia buat pinjaman 200000 tu kemudian dia bagi macam tu saja kepada bekas suami dia ni masa sebelum bercerai and then nak jadi cerita rupa-rupanya bukannya isu nak bayar duit hutang dan sebagainya tapi dia gunakan duit tu untuk kahwin lain ha dahlah laki tu tak kerja Laki tu tak kerja perempuan. Bila satu pasal tak kerja, bila kita tuntut cerai, tak mau cerai. Dia maki-maki kita pula. Dia kata kita yang nak merobohkan rumah tangga. Hello kawan. Yang nak robohkan rumah tangga tu diri sendiri sebab isteri tu yang dah tak mau. Tapi dia tak mau lepaskan. Ah ha, dia tak mau lepaskan dengan cara yang baik sebab dia tahu. Dia tahu isteri ni dia ada manfaat yang dia boleh dapat. Dia ada manfaat yang dia boleh dapat. So, and then, dia dah apa, memang dah tak boleh nak pergi dah kot kan. Dia tahu kata kes ni pun mungkin boleh sabitkan juga. Jadi, dia lepaskan. Tapi, jangan ingat, dia akan terlepas macam tu saja sebab wanita ni, bekas isteri tu, dia ada hak. Okay, dia ada hak untuk buat tuntutan hutang dalam perkahwinan RM200,000 yang dia buat tersebut. Jangan main-main. Ha. Jadi, saya kata kepada dia, puan, tak sedih ke kata apa duit tu diguna untuk bekas suami ni kahwin dengan wanita lain. Dia kata apa? Tak apalah, kita tengoklah bekas apa isteri dia yang baru tu boleh dapat apa sangat daripada dia sebab dia yang tanggung sebelum ni. Rumah, kereta apa semua dia bayar. Ha, okey. Habis semua tu nanti kita tengoklah siapa yang nak tanggung siapa. Ha, so dia dah prepare tak apa puan, puan nak tuntut memang puan ada Saya kata puan memang ada hak Puan ada Ada bukti yang kuat untuk buat tuntutan hutang dalam perkahwinan tersebut Kena tuntut Ni RM200,000 puan tanggung ni Kita duk tanggung setiap bulan pun puan dekat bank ha, Yang busuk nanti pun bukan nama orang lain Nama kita juga dekat bank ha, Nak kena siklis ke nak kena muflis ke Kita sebab kita yang buat So tuntut hutang tersebut Dia kata dia pasti akan tuntut dia kata Sebab yang tu dah menjadi satu perkara yang membebankan daripada diri dia Dan dia akan tuntut benda tersebut So dia kata selamat pengantin baru lah Untuk bekal apa Untuk bakal isteri yang nak tanggung lelaki tersebut Terima kasih dia kata Anda dah menanggung beban saya Dia kata Tapi dia kata dia nak tuntut balik yang harta tersebut So yang wanita ni tak yang dengar cerita dah kahwin tapi kita tak tahulah macam mana keadaan tapi saya percaya kalaulah dia tunt, apa dia tahu kata bekas uh, suami dia ni sorry suami dia ni ada tuntutan hutang dalam perkahwinan ah nanti dia mesti terduduk nyalah hutang bukan boleh buat main-main perempuan okey tuan-tuan yang menonton kalau kata ada buat hutang kepada isteri Jangan buat main-main. Even isteri sendiri pun kalau ada buat hutang kepada suami, jangan buat main-main. Benda ni, yang keempat ni, alright, cerita tentang tanggungjawab seorang duda ni, akan ada juga possibility yang duda tu ada hutang dengan bekas isteri. Sama ada hutang tu dalam bentuk-bentuk pinjaman ataupun, ha, ni mungkin satu lagi, hutang tu disebabkan tunggakan nafkah. Tunggakan nafkah anak, tunggakan nafkah isteri. Puan-puan, Okay, saya cerita eh. Seorang bekas isteri biasanya dia akan ada tuntutan nafkah anak, dia akan ada tuntut dia akan ada tuntutan tunggakan nafkah. Kalau mahkamah ada perintahkan tentang perintah tunggakan, tunggakan nafkah maksudnya dia ada problem untuk bayar nafkah. Jadi nafkah anda yang bakal berkahwin dengan duda ni, ha, nafkah anda sebagai isteri biasanya tak dapat biasanya mesti fail. Mesti fail sebab dia ada tunggakan. Jadi tunggakan tu dikira sebagai hutang. Hutang uh, bekas suami kepada bekas isteri tu adalah salah satu beban yang mesti seorang wanita kena tahu sebelum dia berkahwin dengan duda tersebut. Ha. Okey, macam kita cuba bayangkan eh, kita tak payah cerita tentang nak kahwin lah. Cuba kalau kita fikirkan uh, macam ni. Anda nak beli uh, anda nak beli rumah contoh dia. Kita nak beli rumah tu dengan harga uh, kita kita rasa macam rumah tu under value harga dia. Contoh kan. Rumah tu harga under value. Kita nampak macam okey je. Tapi kan kita bila kita nak beli rumah tersebut baru kita tahu. Kita, uh, kita dah beli, kita bayar. Kita terburu-buru kita bayar, kita kata masuk duduk rumah tu. tengok tengok nak jadi cerita kan, rumah yang kita beli tu ada problem dari sudut uh, apa? Uh, macam kawasan kejiranan tak cantik ataupun dia mungkin ada problem rumah rosak, kan? bocok, banyak nak kena baiki ataupun kemudian apa lagi lah. Uh, Rupa-rupanya rumah yang kita beli tu ada isu dekat mahkamah pula uh, maksudnya ada perebutan pasal harta kan dan sebagainya. So anda rasa macam nak beli tak rumah tu? Mesti kita pun rasa macam eh buat apa aku nak susah-susah nak beli rumah yang ada problem. Belum cerita lagi rumah yang kita masuk tu ada hantu. Kita <tuh, tuh>, belum cerita lagi kan. Kena pula nak masuk rumah tu ada kacau kan pula dah. Rumah berhantu. Ha, tu pun patutlah rumah tu under value. <tuh>, kita kena ambil tahu benda ni. Alright. Ha, ni analogi lah. Alright. So maksudnya saya nak ceritakan. Tanggungjawab yang biasanya seorang duda ni tanggung. Selepas katalah dia bercerai. Yang keempat, adalah tanggung hutang Dia tanggung hutang bekas isteri dia tuntut Ha, Yang ni memang memang petanda besar Petanda besar yang nafkah anda nanti pun akan problem juga Okay, alright Itu yang keempat Alright, anda boleh ready dah nak post soalan Tapi tunggu sekejap eh Yang kelima Tanggungjawab seorang duda Yang biasanya dia pikul Selepas saja dia bercerai So anda kena tahu benda ni Ni majoriti berlaku Alright iaitu harta sepencarian. Haa, harta sepencarian perempuan. Perempuan macam ni. Kita ada satu kisah. Ha saya ada satu kisah yang mana seorang wanita ni dia berkahwin dengan bakal suami dia tu. Dia kata nak kahwin dengan bakal suami dia tu. Uh, sorry berka dah, dah kahwin lah dia dah kahwin. Dia kata dia mai saya si, nak, nak tuntut fasa sebab apa? Sebab dia ceritalah bla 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 kan. Rupa-rupanya dia kata masa dulu tu dia nak kahwin Bakal suami dia ni cerita kata, ha, saya ni ada harta tu, ada harta ni. Biasa kan? Biasa dengar tak cerita macam ni? Ha, ni cerita dia lah. Okay? Dia cerita kata ada tanah nu, ada rumah, ada kereta besar, ada kereta semua. Okay, so sekarang rasa macam, ha, aku rasa macam kalau kahwin ni pun secure lah kita rasa. So kita rasa macam selamat lah. Kahwin-kahwin ha, ada rumah, ada kereta. Nah, so, dia rasa macam kalau mas kahwin nanti pun dengan lelaki ni, dia akan macam cuci kaki je lah. Okay, dia nak masuk rumah sebagainya. Bila dia kahwin, baru dia tahu. Rupa-rupanya, harta-harta tu semua dalam tuntutan proses harta sepencarian. Bekas isteri tuntut harta tersebut sebab dia ada hak. Tambah-tambah pula bekas isteri tu, dia bayar sebahagian daripada rumah tersebut setiap bulan kereta-kereta tu pun bekas isteri tu pun ada sumbangan juga. Ha, nak jadi cerita setiap harta yang suami dia tu cerita, semuanya masuk dalam tuntutan harta sepencarian. Dan akhirnya apa yang berlaku, setiap harta tersebut yang mana yang sedang duduk rumah tu kereta dan sebagainya, semuanya mahkamah perintahkan harta tersebut sebagai harta sepencarian. Bila mahkamah sebutkan sebagai harta sepencarian Biasanya dalam perintah tersebut Mahkamah akan perintahkan untuk harta tersebut dijual Dan dibahagikan mengikut kadar harta sepencarian telah ditetapkan Baru dia tahu Allah Rumah yang aku duduk ni Duduk dengan suami baru ni Rupanya nak kena jual Nak kena bagi dekat bahagian Isteri ha, Bekal isteri tu So kalau kata tak mau jual Bekas suami ni kena buat apa? Bekas suami ni kena bayar lah Let's say lah Harga rumah tu uh, um, Kita katakanlah harga dia RM100,000 lah Saya tak payah pening-pening kita nak kira kan Okay RM100,000 So mahkamah perintahkan katalah Isteri dapat separuh RM50,000 ha, Okay so RM50,000 ni nak kena bayar Nak kena jual kalau kata tak mau jual, nak duduk juga kat situ. So, suami tu Kenalah bayar bahagian kepada bekas isteri dia RM50,000 sebut Ha. So, baru tahu kan? Kata tinggal. So, apa yang berlaku? Rumah tu semua dijual. Pindah duduk kat tempat lain. Beli duduk baru semua. Faham? Ha, itu antara benda yang terpaksa ditanggung oleh seorang bakal isteri yang berkahwin dengan seorang duda. Sebab seorang duda selalunya dia akan ada lima benda. Dia akan ada isu berkenaan dengan nafkah anak. Dia akan ada isu berkenaan dengan nafkah edah dan juga tuntutan mut'ah bekas isteri dia yang terdahulu. Yang ketiga, dia ada isu berkenaan dengan hak jagaan anak. Okey, berebut jagaan anak. Yang keempat, ada isu berkenaan dengan hutang. Ha, hutang dengan bekas isteri. Yang kelima, alright, dia ada isu berkenaan dengan harta yang dia janjikan tu semua harta sepencarian. Ha, kalau kata harta tu dibeli sebelum kahwin, ha, masuk dalam tuntutan harta pencarian, so mahkamah tak perintah ke tu harta pencarian, tak apalah. Tengok-tengok ni semua ni harta yang dibeli dan tempoh per perkahwinan, beli tu pula kongsi nama sama-sama, ha, siap. Harta tu semua nanti tu akan disebut sebagai harta pencarian dan dijual. So jangan rasa macam ada masuk tu macam basuh kaki. Tak. Tak basuh kaki perempuan. Okay. Alright. Saya persilakan untuk anda letakkan soalan. Saya akan pilih soalan yang tertentu dan saya nak ingatkan soalan yang yang kalau katalah saya tak sempat nak jawab, saya akan jawab soalan tersebut di dalam grup Tanya Tuan Fahmi. Grup khas untuk wanita. Alright, grup khas, grup private untuk wanita yang nak bertanyakan soalan kat situ, saya kita akan jawab soalan even siapa yang ada tekan WhatsApp pun untuk nak jawap apa nak minta saya jawabkan soalan pun saya akan jawab soalan dekat dalam grup tersebut. So saya jemput untuk siapa yang nak yang belum join lagi join grup tanya tuan Fahmi. Okay insyaallah saya akan jawab situ. Tapi kalau siapa yang perlukan saya punya personal advice yang betul-betul uh, terdesak yang nak tuntut apa-apa dan sebagainya. So yang tu Kena apa, yang tu akan ada cost dia, fee dia. Okay. Sebab yang tu dikira sebagai yuran profesional kita. Tapi kalau katalah anda nak minta saya jawab soalan-soalan, soalan, soalan, soalan apa-apalah kan. Ha, kalau kata nak tempat yang betul, anda boleh jawab. Saya akan jawab semua soalan tu dekat dalam grup. Saya akan mention kan. Okay, ni soalan ni daripada siapa dan sebagainya. Okay. Alright. Anda boleh letakkan soalan. InsyaAllah saya akan ambil soalan-soalan tersebut. Ha, siapa yang ada soalan, anda boleh tanyakan soalan. Saya nak minum, Zat. Aduh. Sofa hmm. uh, so far tajuk malam ni okey pun eh huh. Karena malam ni pun panas lagi lah saya eh, pun tak tahulah kan Tak hujan ni eh. Tak tahulah kat kawasan perempuan semua hujan ataupun tidak Kalau hujan syok sikit kan sejuk ni eh, panas Perlu tak? Tak kan? Okay <laughs> Alright Tadi kan saya nak raikan jugalah Kata ada soalan siapa tadi ya Saya cuba cari kalau dapat Saya dapat lah Hmm, Tengok puan Azia Ara kata apa? Saya pun dipergunakan oleh bekas suami masih lagi berhutang dengan bank. Sebab nak teruskan kelangsungan hidup Hmm Tengok Tajuk malam ni menarik Ya betul Kalau menarik tolong sampaikan Siapa yang nak kahwin dengan duda aa, Bukan salah kahwin dengan duda Tak salah perempuan Alright tak salah nak kahwin dengan duda, tak ada salah Cuma yang saya nak cerita malam ni adalah persiapan yang kena anda tahu. Okay? Apa perkara yang kita kena tahu kalau kata anda nak kahwin dengan seorang duda? Biasanya risiko ataupun tanggungjawab yang dia akan tanggung ni, ha, lima perkara yang saya sebut tu. Okay? <tuh> kalau anda dah kahwin, tak apa. Ha. So anda boleh check. Anda pun mesti boleh sahkan kata betul lah. Kata yang ni selalu yang berlaku juga. Okey, saya dah memang tak nampak dah ini. Saya tengok yang dekat bawah pula. Ha, uh, yang dekat atas tadi pun kan hilang dah. Okey. Soalan daripada Puan Sarina Miskam. Ha, uh, top fan. Thank you Puan Sarina. Okey, mut'ah tu boleh dituntut jika diceraikan atau kes fasah juga boleh ke buat tuntutan mut'ah. Alright. Saya cerita uh, tentang mutrah ni adalah sagu hati uh, sagu hati selepas perceraian. Saya tak silap saya saya ada cerita 3 hari lepas. Ha puan nanti kalau nak tengok tajuk yang panjang ni puan boleh tengok dekat uh, video yang baru ni saja. Ada dalam beberapa hari lalu dekat saya punya page tapi saya bagi tahu juga eh. Uh, salah satu tudutan uh, yang mana tuntutan ni kalau katalah disabitkan nusyu sekalipun alright, dia tetap akan dapat juga iaitu mutah. Okey, mutah ni kalau anda diceraikan tu dengan secara fasah Maksudnya puan tuntut fasah atas sebab suami gagal bagi nafkah contoh dia. Okey. Jadi kalaulah mahkamah sabitkan fasah tersebut atas sebab uh, gagal bagi nafkah jadi perceraian tu bukan disebabkan puan tuntut tapi disebabkan kegagalan suami dalam menunaikan tanggungjawab dia. Okay? kegagalan suami menunaikan tanggungjawab dia dalam perkahwinan. Jadi anda layak untuk tuntut mut'ah. Ataupun macam ni, ataupun uh, suami ni uh, dia dia pukul. okay, dia mendatangkan uh, apa? lazim menyakiti ke atas tubuh badan. So bila dia sakitkan tubuh badan kita dan kemudian dia apa kita buat tuntutan fasakh. So kita tuntut fasakh, kita buktikan kat mahkamah, mahkamah uh, putuskan yang bekas suami ni didapati memukul tubuh badan isteri, mendatangkan penyakit uh, mendatangkan kesakitan kepada tubuh badan isteri, maka mahkamah sabitkan fasakh tersebut atas sebab dia memukul. Jadi yang tu pun dikira sebagai kegagalan pihak suami naikkan tanggungjawab dia sepatutnya dia kena jaga baik-baik tapi dia pukul jadi layak untuk tuntut mutah kalaulah perceraian tu secara biasa maksudnya cerai cara biasa uh, isteri tuntut cerai cerai secara baik so suami pun setuju nak cerai eh masa dekat dalam mahkamah tu tak ada pun apa-apa perjanjian Okay, suami pun tak ada perjanjian apa-apa Isteri pun tak ada perjanjian apa-apa So, setuju nak bercerai sama-sama kita panggil persetujuan secara uh, secara baik lah. Uh, persetujuan secara baik untuk bercerai. Jadi bila lepas bercerai tersebut, habis saja iddah, si isteri ni tuntut mut'ah. Boleh ataupun tidak? Sedangkan dia yang tuntut cerai. Jawapan dia masih boleh. Boleh sebab tak ada pun kata nak gugurkan tuntutan mut'ah tersebut. So tak ada pun isu yang menggagalkan tuntutan mut'ah tu. Tapi kalau katalah si isteri ni bercerai dengan cara tebus talak. Ha, tebus talak sampai apa? Ha, si isteri ni yang nak sungguh-sungguh. Dia tak kira lah, tak kisah. Saya tak mahu fikir apa-apa dah. Saya nak bayar jumlah tebus talak. So, suami dia minta RM5,000. So, isteri ni pun bayarlah lah RM5,000 tu tebus talak. Ha, dia yang sungguh-sungguh nak tebus talak tersebut. Tebus talak, majoriti majoriti mahkamah dia akan tidak membenarkan tuntutan mutah tersebut sebab isteri yang nak sungguh-sungguh te talak tersebut Okay ha. Tu ni Ni selingan sikit lah kan dia macam tak ada kaitan juga kan Tapi tak apa Puan Serina Kalau nak Tengok lebih lanjut Ada video kita yang Yang berbau-bau ni ha, Tajuk malam ni menarik ha, Memang menarik Tajuk ni kan Dia macam emosi sikit kan Tambah-tambah dia berkaitan dengan Isu wanita yang ditindas Biasalah tu. Tapi tak apalah. Jangan rasa macam menyesal. Saya bukan nak kata kalau kata kahwin dengan duda ni kena menyesal. Tak. Dia tak perlu nak menyesal. Cuma kita kena tahu saja. Ha. Sediakan payung. Ha. Sediakan payung sebelum hujan. Okey. Cik Mawar Merah. Sekarang saya dalam edah sampai saya melahirkan anak. Adakah saya masih isteri dia? Saya bercerai bulan Januari. Saya mu'alaf tak tahu sangat. Oh, Okey. Saya sampai sekarang tak dapat jumpa anak. Suami tak bagi jumpa anak. Allah. Selepas saya bercerai tuntutan apa yang boleh dibuat tuan dan suami tak jenguk saya dan anak yang saya kandung sekarang harap tuan dapat membantu. Oh okey. Sekarang saya jangan tempoh iddah sebab iddah melahirkan anak. Alright puan. Kalaulah suami uh, menceraikan isteri dalam keadaan isteri uh, uh, isteri mengan mengandung kan. Eh? Okey sebelum salin jadi maksudnya iddah seorang isteri tersebut sehingga dia melahirkan anak. Jadi kalaulah dalam tempoh uh, apa dalam tempoh lafaz cerai semasa kandungan tu masih lagi belum dilahirkan dalam tempoh tersebut tidak ada lafaz rujuk maka kita dah uh, kita tak boleh nak anggap kita masih lagi isteri selepas sahaja dah melahirkan anak tersebut okey sebab kalau dah melahirkan jadi maknanya tidak ada talian dah suami dengan isteri Cuma satu saja yang kita kena pastikan. Make sure lafaz cerai tersebut telah disahkan. Okey, maksudnya mahkamah syariah, anda dah pergi ke mahkamah syariah, dah buat pengesahan. Okey. Orang yang bercerai, suami yang menceraikan isteri dia di luar daripada mahkamah, alright? Dia mesti disahkan. Mesti disahkan di mahkamah syariah. So, mahkamah syariah yang akan mengesahkan Seorang so, isteri ni tempoh iddah dia sehinggalah dia melahirkan anak Contoh eh So dalam tempoh tersebut Anda uh, dan suami kalau katalah masih lagi ada harapan untuk baikkan balik umat tangga Boleh rujuk Boleh suami ni lafaz rujuk uh, Maksud dia macam uh, Saya rujuk awak kembali Dia masih lafaz cerai uh, Tapi dia tukar pada rujuk Saya rujuk awak kembali Saya ambil awak semula kembali sebagai isteri So kalau dalam tempoh mengandung tersebut uh, Dia ada lafaz rujuk Maka kembalilah suami dengan isteri tersebut Tapi kalaulah dalam tempoh tu Sehinggalah melahirkan anak Tidak ada lafaz rujuk tersebut Maka dah tak ada dah pertalian suami isteri Jadi uh, Apa yang anda boleh buat tuntutan Dalam kes ni soalan Puan Cik Mawar Merah saya rasa suami tak bagi jumpa anak. Maksudnya, Uh, saya rasa lah kan tak tahulah nak saya salah ataupun tidak Suami puan ambil anak tersebut okay. Jadi puan berhak untuk buat tuntutan hak jagaan anak Kalau anak ni bak jagaan Saya boleh katakan lah kan Kalau anak ni masih lagi kecil Dia mesti akan dapat kepada ibu Okay, cuma benda ni anda kena dapat perintah daripada mahkamah. Sebab kalau kita pi buat laporan polis, polis takkan ambil benda ni sebagai satu jenayah. Sebab yang ambil tu adalah bapa. Ha, bapa kandung. Tapi kalau yang ambil ni macam contoh uh, jiran ambil ke, siapa-siapalah yang tak ada kaitan, uh, dia boleh dianggap sebagai jenayah culik. Tapi kalau orang lain ambil, uh, dia memang uh, bukan bapa ambil, dia tak boleh dikira sebagai penculikan. So anda kena dapatkan perintah daripada mahkamah Untuk dapatkan balik hak jagaan anak tersebut Tambah-tambah kalau anak ni masih menyusu puan ha, Kalau masih menyusu Kejam sangat kalau kata seorang lelaki ni ambil anak tersebut ha, Kalau tanyalah kat siapa-siapa dalam grup ni Dalam page kita ni Dia mesti akan kata tak guna punya lah kalau jenis-jenis <laughs> So geram jugalah kalau kita dengar tu kan Alright So itu yang saya boleh katakan Okey Cik Mawar Merah. Okey Cik Nina top fan thank you. Saya ada beli rumah. Semua saya sendiri bayar dan buat renovate. Suami suami cuma keluarkan duit dalam 3000 je untuk bilik air. Jadi macam mana nak kira tu? Kena kongsi ke saya dah keluarkan duit rm k untuk rumah tu? Ah uh, okey. Yang ni dia bukan isu hatas pencarian ya? sebab masih lagi suami isteri ha, Betul ya Kalau masih lagi suami isteri ha, dia tak boleh nak kata yang ni apa, hatas pencarian lagi lah Sebab belum bercerai Kalau kata dah bercerai dia boleh diisytihar sebagai harta pencarian lah Tapi macam mana pun kalau katalah beli harta tu dalam tempoh perkahwinan ha, Memang biasanya dia dah boleh dikira sebagai harta pencarian kalau seorang isteri dia beli rumah tu atas uh, pendapatan dia sendiri So isteri ni yang bayar uh, A to Z okay. Tanpa ada sumbangan wang ringgit daripada suami Maka yang tu tak boleh nak dianggap sebagai harta sepencarian Tapi kalau kata suami ada buat keluar sejumlah wang Kalaupun mungkin tak banyak sikit pun Wang tersebut digunakan untuk memajukan rumah tu Ah ha, macam contoh puan kata tadi ni 3000 untuk bilik air maksud dia dia cuba memajukan bilik air tersebut betul eh ha jadi dia tambahkan sebagainya ada sumbangan wang 3000 tersebut dikira sebagai sumbangan langsung so kalau kata sumbangan langsung tu dia uh, dia berhak untuk kata yang tu sebagai harta sepencarian yang dia akan dapat bahagian cumanya kalau katalah puan tak mau benda ni jadi panjang Ha, Puan boleh bayarkan balik RM3,000 tersebut... So boleh dianggap sebagai hutang... Ataupun Puan nak anggap tu sebagai... Rumah tu harta pencarian je nanti... ha, Kalau katalah sebagai harta pencarian... Mungkin rumah tu dia tak akan jadi nilai RM3,000 dah bahagian dia... Untuk bekas suami... Eh, untuk suami... Dia mungkin jadi lebih nanti... Dia macam... Macam ada penambahan sikit kat situ... <laughs> okay... So kalau kata saya... Kalau kata Puan tak mau pening-pening... Nak settlekan supaya benda ni clear puan bayar balik. Anggap yang tu sebagai puan pinjam duit untuk nak baiki bilik air. Puan boleh bayar. Dan tapi pastikan, buat perjanjian. Kata ini pembayaran wang RM3,000 yang digunakan untuk bilik air ni. So, benda tu tak boleh nanti ni dah dianggap sebagai sumbangan langsung dah lah. Sebab dah bayar rumah tersebut. Dah bayar dah bahagian RM3,000 ni. Ha, ni saya pinjam. Saya bayar balik. Ha, macam tu lah. Okey, Puan Izza Izza. Saya nak tanya, kalau suami dah buat lafaz taklik dah tiga kali. Tapi suami tetap juga tak nak lepaskan saya kat mahkamah. Macam mana ya tuan? Okey, lafaz taklik ni maksudnya lafaz taklik talak kan? Kalau hang keluar daripada rumah ni, jatuh talak. Kalau hang mesej lagi dengan ahli keluarga hang, jatuh talak. Ha, kan taklik macam tu kan? So, taklik talak macam ni. Alright. Biasanya, kalau pergi ke mahkamah, biasanya perempuan akan kata bagi tahu. Dia tak mengaku So memang akan ada problem kalau kata suami tak mengaku Alright, jadi kalau kata tak nak lepaskan dengan cara yang baik Puan Puan masih lagi nak teruskan kepada perceraian Puan boleh pilih Puan Iza boleh pilih perceraian dalam bentuk yang lain Perceraian secara fasa Ataupun perceraian secara uh, cerai taklik Ataupun mungkin perceraian secara baik seksian 47 uh, Okay Yang cerai ni dia bukannya lafaz cerai dekat luar tu macam dalam drama sangat. Dalam drama mungkinlah dekat tepi laut, bawah kemah dan sebagainya. Ha, dekat mana-mana tempat pun ha, ikutlah nak lafaz cerai tu macam mana sekalipun dekat mana tempat pun kita pun ingat oh lafaz cerai ni kat mana-mana pun boleh. Alright? Memanglah boleh berlaku tapi yang betulnya adalah lafaz cerai ni mesti berlaku di hadapan hakim. Dia ada proses dia dan dia ada macam-macam jenis dia. So kalau kita nak bercerai Kita kena pergi ke mahkamah Dan kita kena buat tuntutan Cerai jenis apa yang kita nak buat tuntutan ni Cerai seksyen 47 ke Cerai secara fasah ke okay, Kalau katalah suami tak mau lepas juga Suami tak mau lepas juga Jadi apa sekalipun So anda tak boleh nak failkan seksyen 47 Anda kena failkan cerai tu secara fasah Ataupun cerai taklik Cerai taklik ni maksudnya suami langgar lafaz taklik yang ada Belakang sijil nikah. Kan lepas nikah dulu suami ada bertaklik. Jika sekiranya aku meninggalkan istriku selama empat bulan, kau mariah berturut-turut. Ha, kan? Kita ada dengar itu kan? So, yang itulah cerai taklik. Alright, yang kita sebut ni taklik talak. Okay. Kalau katalah suami ada point, kita ada point yang suami ni gagal dalam beberapa perkara berkenaan dengan tanggungjawab dia sebagai suami, So mungkin sesuai kepada fasah Kalau fasah ataupun cerai taklik dia tak perlukan kepada suami ni setuju ataupun tidak nak ceraikan. Mungkin ramai orang dia tak tahu. InsyaAllah nanti saya akan kongsikan benda ni. Kita tak perlu pun nak apa nak dapatkan persetujuan daripada suami. Kalau kata kita nak file kes fasah. Anda boleh filekan kes fasah. Fasah ni adalah kita menyerahkan kuasa talak tersebut kepada hakim. Okay. Asasnya kuasa talak tu kepada suami. Tapi fasah ni kita serah kepada hakim. So hakim akan dengar apa dakwaan fasah kita dan apa bukti kita dan kemudian kalaulah benda ni semua cukup pembuktian mahkamah ataupun hakim tu sendiri dia akan bubarkan batalkan perkahwinan tersebut so tak perlu pun persetujuan daripada pihak suami contoh eh isteri nak tuntut fasah Uh, sebab suami gagal bagi nafkah. Ha so dibuktikan dekat mahkamah. Ha uh, jadi mahkamah tak akan tanya dekat suami. Ha. Ah, ni dah apa? Dah tak bayar ni. Boleh bukti. Nak lepas tak? Saya tak mahu lepas juga. Jadi apa pun saya tak mahu lepas. Uh, macam tu So mahkamah tak perlu minta ah uh, tak apalah saya nak minta persetujuan ni, saya nak lepaskan tak. Mahkamah tak akan minta persetujuan. Kalau kata kita berjaya buktikan dakwaan kita mahkamah akan pisahkan ataupun bubarkan perkahwinan tersebut. Hai Encik Fahmi, Pada-pada Dora. Hai. Macam mana nak tahu berapa nafkah anak harus diberi? Adakah ditentukan oleh mahkamah atau persetujuan antara dua pihak? Okey. Nafkah anak, jumlah nafkah yang relevan ni berapa? <laughs> Dia tak ada. Okay? Dia tak ada relevant. Setiap orang, nafkah anak dia mungkin berbeza. Kalau kita rasa macam lima artis tu cukup untuk seorang anak bagi kita, mungkin ada setengah orang dia kata lima artis tu takkan cukup. Ada setengah orang dia buat tuntutan nafkah anak untuk seorang anak pun sampai dua ribu. Okay. Ada orang kata, uish, tingginya setiap bulan sampai apa dua ribu kan. Bagi kita mungkin kita tinggi. Tapi bagi orang ni, orang yang tu mungkin dia rasa macam Sebenarnya tak tinggi Sebab mungkin dia ada perkara yang tentu So that's why kita tak boleh samakan Dan kita pun tak akan dapat berapa jumlah yang tepat sebenarnya Alright So jawapan dia Yang pertamanya Sebaiknya adalah melalui persetujuan Mahkamah sangat menyukai tentang persetujuan Kalau kita dapat persetujuan jumlah nafkah yang sesuai so suami nak bagi banyak ni, So si bapak nak bagi banyak ni, si ibu kata setuju, okey tak apa, saya setuju banyak tu. So okey. Persetujuan tersebut boleh direkodkan, right dan rekod tersebut boleh dikeluarkan satu perintah. So mahkamah boleh keluarkan perintah namanya perintah persetujuan. Ha so kalau mahkamah rekodkan perintah persetujuan, seolah-olah perintah tu mahkamah yang keluarkan atas persetujuan pihak-pihak. Mahkamah cukup suka benda ni even siapa-siapa pun mesti nak pergi mahkamah tak payah panjang-panjang kita settle kan so kita ada perbincangan setuju dua-dua pihak macam mana syarat dan sebagainya kita pun tak payah panjang-panjang naik turun mahkamah betul tapi kalau katalah tak dapat persetujuan kita ada pertikaian kita nak kekalkan jumlah tuntutan suami nak kekalkan dengan uh, bapa ni nak kekalkan dengan jumlah yang dia mampu bagi jadi kita ada clash kat situ keperluan ke ikut kemampuan kan ha, so kita clash kat situ jadi itulah yang akan ditentukan oleh mahkamah nanti ha, sebab kita tak dapat persetujuan so kalau dah mahkamah tentukan uh, mahkamah akan tentukan ikut kewajaran lah. ha dia akan tengok ikut tengah-tengah isteri apa si ibu tuntut contoh kan contoh si ibu tuntut 500 bekas suami ataupun si bapa kata nak bagi 200 200 seorang Ha, so, kelas-kelas kat situ, mahkamah tentukan kena bayar seorang anak 300 setengah. Tu contoh dia. Ha, kena ikut lah. Macam tu je lah. Kalau kita tak puas hati, kita tak bersetuju, kita kena rayu ke mahkamah tinggi. Sebab kes nafkah anak di mahkamah rendah. Okay, mahkamah rendah saja. Okay, Puan Farhana Yusof, kalau dah 2 tahun bercerai boleh tuntut mut'ah ke? Ha, Puan Farhana mesti orang baru kan? Terima kasih Puan Farhana sebab menonton. Alright Puan Farhana, tolong tekan follow. tolong tekan follow. Ha, tekan like. Okay, terima kasih. Ha, jadi siapa-siapa yang baru yang belum tekan follow, like. Setiap kali saya posting, ha, bolehlah nampak timbul dekat notification. Okay, insyaAllah. Sepanjang tempoh PKP ni saya akan live setiap malam. Tajuk semua pun akan lebih kurang je nanti ni. Kita akan kongsikan sampai anda semua faham. Okay, Puan Farhana. Kalau dah 15 tahun bercerai pun, Steve boleh tuntut mut'ah juga. <laughs> okay? Boleh tuntut mut'ah. Ah, tak ada masalah. Saya ada klien yang mana dia tuntut mut'ah tu selepas dah... Berapa tahun dah? 8 tahun. 8 tahun dah bercerai. Dengan dah dua bekas suami. Maksudnya, bekas suami yang... Kan mula-mula bekas suami yang... Dia kat A ni. A kahwin dengan B... A bercerai dengan B So A kahwin pula dengan C okay. Kemudian bercerai dengan C Kemudian A kahwin dengan D ha. Bercerai dah dengan D Kemudian A tuntut mut'ah kepada B Hak mula-mula Dah tujuh tahun dah Lapan tahun sorry Lapan tahun tu Boleh ataupun tidak Boleh puan Tak ada masalah ha. Alright Selagi mana tak ada pun sebab yang menggagalkan seorang bekas isteri tuntut mut'ah tersebut boleh, cuma dia akan timbul keraguan Awak yang 8 tahun baru nak buat tuntutan ni ha, faham? Kita bolehlah bagi alasan Bagi tahu lah kata tak ada pengetahuan First time uh, Baru tahu perkataan mut'ah tu Ha. follow Tuan Fahmi Kenal Tuan Fahmi? Siapa Fahmi Ramli tu? Oh, ha, tak, tak, tak Oh, dia ada cerita dia ha, dialah Ha. contoh macam tu Dia cerita pasal mut'ah Oh, baru kita tahu mut'ah tu Sebelum ni perempuan, betul perempuan, bukannya semua orang tahu. Lepas depa follow saya ni baru depa tahu kata ada mut'ah. Ha. Saya satu share lah, saya nak bagi tahu eh. Mut'ah ni dia punya ada perkataan mut'ah ni untuk sagu hati selepas cerai. Ada satu lagi nama dia nikah mut'ah. Nikah mut'ah pun ada juga. Ha, mungkin ada orang ingat eh mut'ah nak tutup apa ni bukan nikah ke? Nikah mut'ah tu maksudnya nikah nikah secara syiah, nikah kontrak kita panggil. Ha, nikah mut'ah pun ada juga tau, nikah kontrak. Ha, nikah ah nikah mut'ah ni uh, Syiah yang buat. Maksudnya kalau contoh kita a uh, kahwin secara ikut sunnah kita mesti kena ada rukun nikah yang cukup. Maksudnya kena ada suami, isteri, saksi, wali akad kan. Tapi kalau nikah mut'ah ni kalau tak silap saya okay dia tak ada wali pun tak apa. Ha, isteri ni pun uh, perempuan ni pun boleh nikahkan diri dia sendiri. Ha, macam contoh eh suami nak kahwin ha kata aku nikahkan aku nikahkan diriku dengan kamu selama satu malam sahaja ha dengan mas kahwinnya, berapa ringgit tunai aku terima contoh saya tak tahulah betul, -betul kan tapi setahu saya macam itulah setakat yang saya pernah baca ha okey tak tahulah lafaz tu betul ataupun tidak macam tu so dia boleh nikahkan diri dia dalam tempoh okay, berapa lama nak kahwin ni satu malam dua malam Seminggu, sebulan, setahun Tu ni kamu tahu Memang sesat lah So she, oh, pegang macam tu Kita jangan nak uh, buat macam tu lah eh? Tak ada okay. so, dapat tu, sikit. Muliana Syamsib Mo'ol panjang Ush macam mana nak baca soalan ni Panjangnya Tuan Fahmi Amli, saya telah bercerai dengan suami pada tahun lalu sebab bekas suami curang dan dia menafikan yang dia tak curang tapi dia dengan, tapi dengan izin Allah bagi tunjukkan. Uh, ni soalan ke ni? nice ni kata orang ceritalah cerita lah kan. Oh. Apakah saya boleh buat semua tuntut yang ada mahkamah telah tetapkan sebab suami juga mukul saya setelah dia lafaz cerai talak dua? Okay, puan. Macam ni eh ya. saya boleh tengok kat sini ada berkaitan dengan harta dan juga pukul. Okey macam ni puan. Kalau kita nak buat tuntutan apa-apa yang berkaitan dengan harta sama ada wang ringgit ke, hutang ke, harta sepencarian ke kan tak ada kaitan dengan apa pun perceraian yang berlaku. Okey, macam contoh puan kata nak uh, dia curang. Uh, kemudian dah gadai, ambil gadai barang kemas Uh, dia beli lot dan sebagainya kan. Alright. Yeah, so, kalau kata berlaku benda tu, bab ni dia tak perlu cerita pun jenis perceraian tu pukui ke apa dan sebagainya, uh, curang ke. Yang penting kalau cerita tuntut bab harta ni, kalau nak tuntut tu nafkah, kita cerita tentang berapa keperluan nafkah. okay? Kalau kita nak tuntut tu hutang, kita cerita tentang berapa jumlah hutang. Right, kita kalau nak tuntut duit, kita kena cerita pasal duit. Kita tak perlu cerita Uh, apa pukui dan sebagainya. Analogi dia, kalau orang tanya kat kita dah makan nasi ke belum, kita tak perlu nak cerita. Oh, semalam makan mi udang, semalam makan kuih tiao Orang tanya apa? Orang tanya makan nasi dah ke belum? So, kita jawab makan nasi dah lah. Tak makan nasi lagi. Faham? Uh, so, macam tu juga. Kalau kata kita tuntut tu hutang, kita cerita pasal duit. Ha, kita nak tuntut hutang berapa ringgit? Bagi tahu pasal duit. Kalau kita nak tuntut tu harta sepencarian, So kita tak perlu cerita kata kita kena pukul Kita tak perlu cerita kata kita Diceraikan dengan talak berapa sekalipun Sebab harta sepencarian Dia tak ada kaitan dengan Apa jenis perceraian yang berlaku Hutang pun dia tak ada kaitan dengan Apa pun perceraian yang berlaku Tebus talak ke tak kisah Sebab dia berbentuk wang ringgit okay, Tapi kalau muta'ah Kalau nak tuntut muta'ah Dia ada kaitan sikit Dia tengok uh, cerai tu macam mana jenis dia Kalau kata cerai tu secara tebus talak Mutah mungkin tak dapat tapi kalau katalah lafaz cerai tu jenis biasa. Lepas cerai talak dua ke, talak satu ke, talak tiga ke, fasah ke. So still seorang bekas isteri layak untuk tuntut mutah. Kalau mutah, kita boleh cerita. Saya nak tuntut sagu hati ataupun mutah ni sebab saya dah banyak berkorban dalam tempoh perkahwinan. Saya kena pukul, saya dimalukan, saya sedih, saya sebagainya. Ha, Right, macam mana Bekas suami boleh bayar. Bekas suami boleh bayar mut'ah sebanyak yang saya tuntut ni sebab dia ada harta ni. Dia ada rumah, dia ada mah, dia ada duit dan sebagainya. Ha, tu macam tu contoh dia. Okay? Ha, so, itu yang kita kena faham. Cerita pasal pukul, cerita pasal curang dan sebagainya ni, cerita ni dia sesuai waktu bila? Sesuai waktu kita tuntut cerita fasah. Ha, macam contoh kan? Kalau suami tak mau lepas, Suami tak mahu cerai dengan cara yang baik Okay, suami tak mahu lepaskan kita Dia tak mahu sebut lah lepas cerai Jadi, anda sebagai isteri Anda nak kena buat tuntutan fasa Sebab apa? Alasannya sebab pukul Sebab curang Okay, sebab uh, Gadaikan harta kita Okay, melupuskan harta So, kita ada dawaan Kita kena buktikan ha, Yang tu semua tu cerita time tu okey, Cerita pukul, cerita hutang, cerita semua ni okey. Alright Ha. Tu dia kena ada tempat dia yang betul. Okey. Alright. Hah, oi, oh, ke 11:30 dah. Saya nak kena pi ambil anak saya duduk kat rumah jiran dah. Okey, terima kasih banyak-banyak. Uh, alright, so semua soalan yang dimasukkan ni kalau saya tak sempat nak baca ni, saya pun minta maaf. Saya jemput. Okey, saya jemput dan saya janjikan setiap soalan yang dipost ni kalau kata ada selepas ni yang soalan yang saya tak baca tu, dia akan dijawab di dalam grup Grup saya tanya Tuan Fahmi, siapa yang dah join, okay? Siapa yang dah join, saya ucapkan terima kasih. Grup tu khas, khas kepada wanita sahaja. Ha, grup khas kepada wanita sahaja. Grup private yang kita, tim kita akan approve kalau kata dia dah jawab dan sebagainya. Okay, dia melengkapi. Okay, semua, -semua saya akan hidupkan grup tersebut untuk sesi soal jawab. Okay, saya akan jawab segala persoalan. Sama ada di dalam soalan-soalan yang dekat sini yang tak sempat dia jawab Ataupun soalan-soalan tu yang mana yang telah di whatsapp kepada saya Yang di whatsappkan kepada saya ni tiap-tiap hari perempuan banyak Jadi saya rasa macam tak tersempat nak melayan macam ni Nak balas-balas yang -balas set macam ni kan So saya kata kita akan jawab soalan ni semua dekat dalam grup kita saya akan buat video saya akan buat live untuk jawab soalan tersebut okey Ha, so saya janjikan benda tu insya-Allah saya akan buat benda tu. Alright, tapi kalau lah kata nak apa nak jawab nak private, nak private consultation dengan saya, ada orang dia request nak jumpa saya depan-depan. Bukan tak mau jumpa, cuma masalahnya sekarang ni tempoh dia tempoh PKP yang total lockdown, kita tak boleh nak berjumpa secara secara berdepan macam ni. Okay, kita boleh jumpa secara virtual macam ni. Okay, kita akan buat video call. Tak ada masalah yang tu. Okay. So, kalau kata yang tu berminat, ha, yang tu dia ada fee dia yang tertentu. Okay. So, kalau kata dah sudut macam nak pelantikan peguam pun, macam tu juga. Ah, ha, tapi kalau kata soalan sahaja anda nak tanya, so yang tu anda boleh apa boleh letakkan soalan kalau PM pun dia akan ada satu borang ha, okey siapa yang tanya soalan boleh klik borang tersebut dan borang tu kita saya akan baca soalan yang nanti ni saya akan jawab dekat dalam grup Ha saya akan referkan. Okey ni soalan daripada siapa dan sebagainya. Kita akan buat sesi soal jawab dekat dalam grup nanti ni. Okey siapa yang dah join saya ucapkan terima kasih. Siapa yang belum join dan berminat untuk join saya jemput. Jemput sangat-sangat untuk anda join. Ha nanti anda tengok dekat page ni ada grup tu. Tanya tuan Fahmi anda boleh join ataupun anda search. Ha, Okey. Insyaallah kita akan proof kalau kata anda melengkapi. Macam mana nak join grup tu? Boleh search. okay? boleh search dekat anda punya Facebook tulis Nama grup tu Tanya Tuan Fahmi ha, Dia ada gambar saya lah Okay Ataupun anda boleh tengok Dekat page saya yang tadi ni. Dia ada dekat Sepi tu kat mana Dekat handset tu Dia kata Grup recommended tu ha, Tanya Tuan Fahmi tu Anda boleh join Okay Boleh cari Alright itu saja daripada saya. Uh, saya ucapkan terima kasih kepada anda semua. Uh, malam ni tinggi. Saya punya penonton saya. Saya ucapkan uh, berbanyak-banyak terima kasih kepada anda yang dah tekan share. Anda yang dah kongsikan sebagainya. Uh, saya mohon ampun dan maaf. Saya terpaksa mengundur diri. Uh, uh, itu saja daripada saya. Saya harap kita dapat jumpa lagi pada esok malam. Okey? Wa bila'i taufiq dayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi. Bye-bye.